Nampak tak? Nampak teacher. Nampak teacher? Okay, so I think we start now lah. Okay, so here is actually the one that we get. Macam mana nak ni dia? Ish. Okay, so kita ada, nampak ke korang? Nampak teacher, nampak. Ke tak jelas? So ada seorang cikgu, she did the analysis of the trial for every state lah. So kita ada kecuali yang SBP dengan, MRSM ada, SBP pun ada. So dekat sini dia buat daripada for paper 2. Okay, soalan 1 sampai soalan 11. Okay, so kalau kita tengok Johor ada photosynthesis, kita tengok question 11. So some of the teachers said that dia kata macam mana we tentukan the A plus, A minus student. So dia kata based on soalan 11. Dia kata dekat soalan 11 tu lah yang menentukan which A you are. So dia kata kalau dekat sini, Johor dia ada photosynthesis and diet, Kelantan, green technology and pelihara apa? Then Conservation je. Conservation dengan apa satu lagi? Conserve. Okay, Melaka ada kitar haid dengan bank biji benih. Ya Allah teacher, mata tak nampak. MRSM. Sekejap, ada yang nak masuk. MRSM. Suku-suku separuh, pintasan gester and diet gester. Faham penjelasan? Okay, nanti korang tengok lah. Okay, so teacher nak tengok Terengganu, mana Terengganu? Okay, Terengganu, pancreas, gallstone dengan pinggan sihat. Okay, pertama, the experienced teacher dia kata Terengganu selalunya soalan dia soalan yang keluar periksa. Selalunya lah KBSM. For KBSM we are not sure. So jadi kalau kita tengok Terengganu dekat sini pancreas, pancreas, kalau pancreas insulin. Okay, nanti kita tengok yang ni. Kita akan tengok this one. Okay, yang ni dia akan forward nanti dekat korang nanti korang tengok. Okay, teacher stop sharing. So today Okay, kita nak tengok apa? Kita tengok trial Terengganu lah. Trial Terengganu. This one. Sekejap. Korang ada soalan trial Terengganu? Dah buat ke belum? Ada? Dah buat ke tak? Dah buat teacher. Dah buat? Saya dah buat. Fazana dah. How about the rest? Siapa yang dah buat? Tak buat lagi teacher. Tak buat lagi. Okay, this. Aduh, ya Allah. Okay, teacher tinggalkan sekejap korang. Tak boleh ni budak ni. Baik kat saya teacher. Okay. Farzana, can you share the question with your friends? Sebab teacher tak download the apa benda tu? Ya, teacher. Okay, download. Korang cuba buat dulu 10 minit. Okay, 10 minit tau. Okay, korang buat dulu. Cuba buat. Alright? So teacher tinggal sekejap Kawai hantar already.
Did you not send? Korang nak buat sampai soalan berapa? Nombor 1 je. Nombor 1. Okay, kita tengok Okay, diagram 1 shows the food source dengan jenis karbohidrat. So the first one adalah apa tu korang? Madu Teacher, I left my pen at the school, so teacher tak boleh nak menulis tau. So sebab tu teacher ambil yang ni, vitamin. Okay, so ini adalah madu. So we know madu is the simple sugar. So it is monosaccharide. So namakan jenis karbohidrat bagi contoh makanan dalam baca 1. 2 marks ke 1 marks ni? Kalau korang boleh refer soalan. 1 mark ke 2 marks ni? 2 marks je. 2. Okay, so 1 for madu and this is potato. So potato starch, kita tahu potato starch kan? So it is polysaccharide. So dapat 2 markah. Okay, kalau kita tengok dekat sini, this cikgu buat glucosa, fructosa and galactosa. So this is the monomer glucose. Glucose plus glucose, kita akan dapat maltose. Glucose plus fructose, kita dapat sucrose. Glucose is galactose. Glucose and galactose dapat lactose. Okay, 2A, name the element yang terdapat dalam sumber makanan. So kita tahu karbohidrat kita ada C, H and O, carbon, hydrogen and oxygen. Boleh yang ni senang je kan? So kalau according to the ada seorang cikgu SDP dia share, ya Allah, budak kenalnya pula. Dia kata soalan 1 sampai soalan 4 sepatutnya korang kena dapat tak. 6, 6, 7, 7. Soalan 1, betul lah soalan 1 sampai 4. Okay, soalan 1, soalan 2 comprises of 6 marks each kan. Soalan 2 dengan 3, 7 and 7. So yang ni korang sepatut dapat full mark sebab soalan ni sebenarnya soalan understanding sahaja. Kefahaman ataupun yang 2 level yang bawah tu. Bawa sini lah baby. Sini. Bawa sini. Baby. Okay, soalan B. Okay, monosaccharide ada reducing agent, reducing power yang berupaya memindahkan hidrogen kepada another compound. Tak payahlah. Okay, nyatakan pemerhatian observation apabila monosaccharide dipanaskan dengan Benedict. So ini food test apa ni korang? Guna Benedict solution. Benedict test kan? Okay, Benedict test dia akan jadi bread rig precipitate. Okay. So Benedict solution yang warna biru bila kita letak dekat monosaccharide, bila kita test dia akan ada
red brick precipitation. Okay. Kenapa? Sebab dalam benedict solution ada cuprum sulfate. CuSO4 ni betul ke cuprum sulfate? Betul ke korang? So dia akan turunkan cuprum tu. Sulfate. So dia akan jadi red brick precipitate. Okay, B2 terangkan pembentukan polysaccharide from the monomer. Maksudnya tadi kalau glukos tambah galactose jadi lactose kan. Macam mana dia terbentuk? So kita tahu it is formed in the process of condensation. So kalau cikgu ni buat condensation means combine. So the monosaccharide monomer bergabung apa bergabung? Combine teacher. Combine through the process of condensation to form Long molecular change, teacher. change. Okay, ada dua teacher rasa kalau tak silap. P1 and point 2. So this process involve the Removal of one molecule of water. So P1 and P2, cikgu ni tak buat P2. So you get 2 marks. Okay, dapat berapa dah? 6 markah 2, 2, 2. Okay, now question 2. Okay, yang ni soalan form 5. Okay, rajah menunjukkan jenis tumbuhan yang ditemui di habitat yang berbeza. So first, tumbuhan P itu adalah hydrophyte. Tumbuhan Q which is a cactus or succulent plant, that is a xerophyte. R is halophyte. Ingat lagi tak R dekat mana tumbuhan R? Mangrove pond. Yes, dekat mangrove. Tumbuhan pokok bakau, so dia berada di habitat yang air yang bergaram, yang masin, air masin kan. Zero, tak ada air. Hydro, dalam air. Okay, so based on diagram 2, name tumbuhan P, Q and R. So P is hydrophyte. Pokok apa ni yang terapung atas air tu kan? Q xerophyte, R halophyte. A tu nyatakan ciri penyesuaian tumbuhan Q. So kita tahu Q is cactus or succulent plant. So dekat sini cikgu ni bagi succulent as simpan air. Welcome Firaz. Good morning teacher. Morning. Berbangun suara pun sekak lagi tu ha. Kau dah mandi belum? Baru bangun macam mana mau mandi teacher. Okay, so yang ni can you give me how many marks for A2 ni? 2 ke 3? Kalau lain? 1 je. 3, teacher. 2, 1 ke 2, teacher? 2, 1 je. 1 sahaja. Sebab dia kata state 1. Yes, Nyatakan state satu. 1. Okay, 1 sahaja. So 1 boleh banyak kita cakap. So kita kata dia Boleh. ada root system that is widely spread ataupun dia menembus jauh ke dalam tanah for air and garam. Ataupun kita kata it has the succulent leaf and stem that store water. Kan dia gemuk-gemuk kan? Ataupun kita boleh kata the stem and the leaf is cuticle, ada wax yang tebal to reduce the loss of water. So banyak, anyone dapat 1 markah. Berapa markah dah? 2 markah dah? 4 teacher. 4 dah? Oh, soalan 1 tu 2 markah. Okay. 3 markah. Oh, 3 markah. Oh, 1. So 5 dah lah. 5 5 markah ke sekarang? Oh, 4, sorry. Rajah menunjukkan jenis tumbuhan yang boleh temui di habitat berbeza. Okay, semasa I pasang, inilah tumbuhan R. Sebahagian besar akar tumbuhan R ditenggelami air laut yang masin. So, explain how the R plant is can tolerate the salt water untuk mengekalkan kemandiriannya. Macam mana dia boleh hidup
macam mana dia tolerate dengan air laut yang masin. Okay, first kita tahu the root subcell have the salt content higher than the air laut. Okay, korang kena ingat So, bila akar mempunyai kandungan garam yang lebih tinggi, so air akan keluar ke air akan masuk dalam subsel akar? Bila kandungan garam dia lagi tinggi. Solute tinggi, maksudnya water potential low, betul? Betul? Jadi, air laut, outer environment luar tu mempunyai water potential lagi tinggi, so air akan masuk ke dalam akar. Jadi dia hilang air tak? Tak kan? Okey, ataupun korang boleh kata cell hair root is hypertonic towards the sea water. Thus, the root hair cell will not lose the water through osmosis. Ataupun korang boleh kata the water molecule diffuse into the hair root cell through osmosis. Okay, itu akar. Yang ni berapa markah korang? 4. 2 teacher. 2 2 teacher. Okay, if korang nak jawab pasal akar, so that is the 2 point. Okay, kalau korang nak jawab pasal daun, korang boleh cakap, okay, kita kena ingat pokok bakau dia ada hydatod dekat dia punya daun, dekat dia punya batang. Okay, so dia kata garam excess salt is expelled from the plant through hydatod. Dan daun tua, dia simpan garam dan bila kepekatan garam terlalu banyak, daun itu akan gugur. So selalu soalan ni dia tanya pasal akar lah, tapi apa kita panggil, adaptation dia melalui akar dan juga daun. Okay, habis soalan 2. Okay, now we move to soalan 3. Okay, Rajah 3.1 shows the plant cell that is immersed in the 30% sucrose solution. Okay, 30% sucrose solution, korang rasa dia hypertonic or hypertonic or isotonic? Hypertonic. So hypertonic macam teacher cakap hari itu, hyper E maksudnya air akan keluar ke masuk? Keluar. Yes, exit. Macam cikgu ni buat ni. Okay, so it is the plant cell. So kalau air keluar, dia akan berlaku plasmolysis. Okay, plasmolysis is the condition bila air keluar, the cell wall dia akan cell wall? The vacuole dia akan mengecut, dia akan detach pada cell wall. Dia akan tercabut lah. Okay, kalau kita tengok kat gambar sini, dia macam ni. Okay, so X. Dia kata pada Rajah namakan X and Y. Mana X and Y? Okay, X is apa korang? Plasma membrane. Okay, ada satu layer between the cell wall dengan dalam dia tu lah. Okay, plasma membrane. Dalam sel dia. Okay, lepas tu Y is the vacuole. Korang boleh tak ni? Ada teacher rasa korang jawab hari tu. Dia panggil apa? Hypertonic process. Okay, hypertonic process. Hypertonic is not a process tau korang. It is condition. Okay, satu keadaan. Okay, so korang ingat lah. Okay, B. Terangkan macam mana proses plasmolysis berlaku. So yang ni berapa markah? 3 ke? Atau 2? 2 teacher. 2. So dia bagi 3 points. So first kita kena cakap sucrose 30% is hypertonic towards the plant cell ataupun the subcell. Kena cakap larutan tu keadaan dia hypertonic ke, isotonic ke, hypotonic towards apa. Okay. Point kedua, kena cakap what happened to the water, move in ke, move out the water through osmosis. Kena ada osmosis. Osmosis is the wajib, the must, the compulsory
perkataan untuk kita nak terangkan hyper and isotonic. Okay, ini adalah keadaan apabila air keluar. So, bila air dah keluar, so the membrane plasma will pull towards, away from the cell wall, ataupun kita kata the cell is flaccid. Lembik lah. Kehilangan segah. Kalau dia segah, kita panggil apa? Dia segah, air banyak dekat dalam, kita panggil apa? Turgid. Turgid. Okay, turgid. Okay, kita tengok soalan C. Okay, C. Dia kata diagram 3.2 shows the step to make kimchi. Okay, yang telah dijalankan oleh Tuan A. So the first step is cut the cabbage to beberapa bahagian. Selalunya kita letak smaller parts lah. Kenapa nak small? Supaya kita nak increase the TSA value. Total surface area jadi besar bila dia kecil. Okay, langkah 2, kita letak garam pada setiap wilayan kubis and biarkan selama semalaman. Kenapa kita kena letak garam? Korang rasa? Hypertonic. So bila kita letak banyak garam, so garam is solute banyak. So water potential low, air akan keluar ke masuk? Keluar. So air akan keluar. Okay, kita tengok. Lepas tu bilas beberapa kali, tos selain kubis bla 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 bla, perap bla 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 bla. Okay, kita tengok. Berdasarkan rajah, terangkan jawapan anda. Okay. Langkah mana yang paling berkesan bagi membolehkan kimchi simpan lebih lama? Korang rasa langkah yang mana? Kedua. Kan kenapa bila kita letak garam, so sel kubis adalah hypertonik kepada persekitaran. Oh, terbalik ni korang. Kita letak garam, kita letak kubis, kita salut kubis dengan garam. So dalam kubis tu hypotonik kan? Dalam kubis. Betul tak? Sel kubis is hypotonic. Dekat luar kubis is hypertonic. Betul tak ni korang? Betul tak ni? Betul tak ni? Betul teacher, betul. Betul teacher. So kubis dalam is hypo, luar kubis is hyper. So bila garam ada dekat luar, garam hypertonik terhadap sel kubis, so air akan keluar daripada kubis sebab kubis is hypo, luar adalah hyper. Secara osmosis, okay, again osmosis disebut. Memang disebut osmosis. So sel kubis akan kurang air, dehydration. So bila dalam kubis tak ada air, mikroorganism dalam kubis akan kurang air. So dia akan mati, so dia jadi kekal lama. How many marks ni? 3? Yang tu teacher, 3. 3. So first kita kena pilih langkah yang mana. Okay, kita kena pilih langkah 1. Okay, lepas tu kita kena bagi reason why we choose that langkah. So yang tepat adalah langkah 2. Boleh tak ni? Boleh teacher. Okay, soalan 4. Okay, menunjukkan 2 stages of biochemical reaction which P and proses Q dalam aerobic. So keyword dia adalah aerobic respiration. Ada 2 stages. Okay, P and Q. So P is the glycolysis process. Proses yang mana the glucose dia akan diuraikan, dipecahkan kepada molekul pyruvate. Okay, then pyruvate dia akan masuk ke dalam proses Q, which is the oxidation process dengan kehadiran oksigen. Betul tak? Glycolysis perlu oksigen ke Q? P perlu oksigen ke Q yang perlu oksigen? Q. Yes, Q tau. Sebab kalau kita tengok anaerobic process, dia ada proses glycolysis juga. Okay, glycolysis process in aerobic
ada juga, cuma yang proses Q which is the oxidation of pyruvate hanya happen in aerobic, while dalam anaerobic fermentation ataupun lactic fermentation tak ada proses Q sebab dia tak ada ataupun kurang oksigen. Okay, soalan 1, namakan proses P and Q. So P is glycolysis, Q is the oxidation of pyruvate ataupun kita kata it is aerobic respiration. Macam tak betul je aerobic respiration, tidak teacher rasa oxidation of pyruvate. Pyruvate oxidation. Ni berapa? 1 ke 2? 1 teacher. 1 saja. Okey, kalau kita tengok gambar Encik Uni lukis aerobic. So O besar kat sini mitochondria. So O kat sini buat C, it is a complete oxidation of the glucose dan dia produce banyak energy or ATP. 1 jadi ni aerobic. Hasil dia apa? Carbon dioxide, water and energy. Okey, nyatakan perbezaan tindak balas P and Q. So P is a process of penguraian glukos kepada 2 molekul of pyruvate oleh enzim. While Q is the oxidation of the pyruvate to the carbon dioxide, water and energy. Yang ni berapa markah? P happen in cytoplasm, Q berlaku Satu markah teacher. satu je. Ha. Okay. So teacher rasa mana-mana satu. Kalau korang nak buat yang P proses penguraian complete. Okay. P berlaku dalam cytoplasm, Q berlaku dalam mitochondria. Tempat dia berlaku. A3, terangkan kepentingan R. R adalah ATP atau energi. Kenapa energi penting kepada sel? So kita kata untuk menjalankan pembahagian sel ataupun untuk pembesaran for biochemical reaction ataupun pengangkutan aktif, which we know that the pengangkutan aktif needs energy. Boleh tak ni korang? Boleh teacher. Boleh. Boleh teacher. Okay, sambungan 4B. Okay, this is the, what is S? Organelle S is the Mitochondria. Okay, mitochondria. Okay, bilangan organelle S dalam muscle cell seorang buruk is higher than in the skin cell. Kenapa banyak dalam sel otot mitochondria? So first, yang ni berapa markah? 3. 3 teacher. 3. So first kita kena state what is S. So organelle S is mitochondria. So what is the function? Dia menjana tenaga. So it's produce energy. Lepas tu kita cakap kenapa dalam sel otot lagi banyak? Because dekat otot bilangan organelle sel lebih tinggi supaya dapat menghasil lebih banyak tenaga kepada sel otot, membolehkan sel otot contract and relax lebih cepat, lebih banyak pergerakan. While sel kulit doesn't need more energy sebab dia tidak terlibat dalam penghasilan pergerakan. Boleh tak ni? Boleh. Boleh teacher. Okay, 4B. Latihan intensif mempengaruhi pencapaian atlet, wajarkan. So first kita kena cakap wajar ke tak wajar. Okay, so kita kena cakap wajar. So kalau wajar, kenapa kita kata wajar? Okay, 1 mark. So F 1 markah, yang lain dapat markah lain lah. Kenapa? Because the intensive exercise ni, dia akan meningkatkan bilangan mitochondria dalam sel otot. So bila dia practice, dia lari, for example dia akan meningkatkan bilangan mitochondria dalam muscle cell dia. So bila mitochondria banyak,
lebih banyak tenaga dihasilkan kepada otot. So ini akan menghasilkan gerakan yang lebih cepat dan kuat. Otot mengecut dan mengendur dengan lebih cepat dan lebih kuat. Macam sama je ni. Okay, prestasi atlet meningkat. Okay, 5. Korang kalau tak faham tanya korang. Okay, 5.1, 5.2 menunjukkan pengangkutan dalam tumbuhan. Okay, first diagram 5.1 ini adalah Allah. Sel xylem, okay, ada molekul air. Then kita ada force X and force Y. So force X is between the water molecule dengan cell wall. While daya Y is between the water molecule themselves. So X adalah daya lekatan. Addition force kan? Addition force adalah daya antara water molecule dengan dinding sel, while daya Q is the cohesive force, daya between the water molecule. Maksudnya dia daya antara molekul-molekul air di kalangan diorang. And these two forces dia akan produce the capillary action dalam xylem. Xylem angkut air ke angkut makanan? Xylem. Minerals. Minerals, water and mineral, salt. Bolehlah water. So cara teacher nak ingat, phloem, fruit. So fruit adalah makanan, so phloem dia akan angkut food ataupun photosynthesis product. Xylem dia akan angkut water and mineral salt. Boleh tak ni? Boleh? Okay, Boleh, rajah 5.2 ada xylem, ada phloem, lepas tu kita ada air daripada xylem masuk ke dalam phloem. Lepas tu dia masuk ke companion cell, dia masuk ke dalam leaf cell. So dalam xylem, dalam xylem ni ada sieve tube. Sieve tube. Tahu sieve tube? Tube tapis. Okay. Sekarang kita nak tengok. Okay, korang tahu tak macam mana? Okay, what is the process happen in diagram 5.1? What is the process happen dalam diagram 5.1? Air, tindakan air daripada akar ke daun. Translocation. Translocation, transpiration. Yes. While the 5.2 is the translocation. This one pergerakan photosynthesis process. Photosynthesis product makanan. So air, pergerakan air, transpiration, translocation, pergerakan makanan. So korang tahu tak macam mana air bergerak? Kita ulang balik lah ni. Okay, macam mana korang? Air bergerak pula. Photosynthesis product. So kalau glukos atau amino acid masuk dalam phloem tissue, dalam sieve tube to be exact, dia masuk dalam tu, apakah keadaan dalam tissue phloem? Dia hyper ke hypotonic? Bila ada glukos ataupun amino acid dalam tu. Dia hypo ke hypo? Hyper or hypo? Cepat. Dalam tissue phloem ada glukos. Dia jadi hyper ke hypo orang? Hyper, teacher. Hyper sebab dia solute kan? So dia kurang air. So bila dia kurang air, water from the xylem will move into the phloem tissue through osmosis. Kena sebut through osmosis. Lepas tu apa jadi? Bila air masuk, so this dia kata tekanan daripada air ni dia akan push the glucose tadi ke another parts of the leaf lah. Pergi dekat mana? Nak pergi akar ke? Nak pergi mana ke? So dia bawa pergi dekat mana-mana. So kalau pergi akar, mungkin dia simpan sebagai food storage. Makanan tadi kan. Kalau air pula, air selalu dia gerak daripada mana korang?
Daripada root hair cell pergi ke daun. Kalau makanan daripada daun pergi ke other parts of the leaf. Kenapa dari other parts of the plant? Kenapa photosynthesis dia dari daun? Daun ada klorofil. Yes. Tempat berlakunya fotosintesis. Okey, nyatakan kepentingan daya X dan daya Y dalam pengangkutan air. So it produce the apa dia kata, the continuous water movement in the xylem tube yang sempit. Boleh tak ni? Boleh? Okey, berdasarkan rajah 5.2. Okey, this teacher dah explain tadi, the translocation. Kan dia kata huraikan proses pengangkutan yang berlaku dalam diagram 5.2. So F is the process of translocation. Okay, point yang pertama, sucrose diangkut secara aktif or actively transported to the sieve tube, and then the water potential in the sieve tube decrease. So water from the xylem diffuse into the sieve tube through osmosis, and then dia akan menyebabkan hydrostatic pressure dalam sieve tube increase. Dia akan push the phloem content throughout the pergi ke tumbuhan yang lain, organ tumbuhan yang lain, pergi akar ke, pergi mana ke. Boleh korang? Okey. Terangkan proses pengangkutan sekiranya tiada air. So kalau tak ada air, boleh tak the photosynthesis product ni diangkut ke other parts of the plant? Boleh tak korang? Tak boleh Okay. The photosynthesis product cannot be transported to the other parts of the plant. Why? Because the hydrostatic pressure in the sieve tube is low. So kalau tak ada air, the sucrose tidak dapat diangkut ke bahagian lain. Korang nak ke ni nanti kita bagi dekat korang? Nak je. Nak Okay. Okay, this dia nak the comparison. Tahu tak comparison? The difference dalam rajah 5.1 and 5.2. Okay, 5.1, transport water and mineral salt. 5.2, which is the translocation, transport photosynthesis product or sucrose. 5.1, transported, dia angkut from the root to the leaf. This one dari daun ke bahagian lain tumbuhan. 5.1, dia akan bagi ataupun dia support the cell ataupun dia menyebabkan sel tu jadi turgid, the turgidity. Kalau 5.2, the translocation menolong pertumbuhan atau simpan makanan. Boleh korang? Ya. Yang apa diagram 5.2 tu boleh ke cakap transport organic substance? Organic substance. Kalau teacher terima. Sebab dia memang organic substance, maksudnya dia adalah hasil fotosintesis. Tapi nak senang, korang kata hasil fotosintesis. Kalau tak ingatlah sucrose ke glukos ke apa-apa tu, korang cakap fotosintesis product. Boleh? Okay. Thank you. Okay. Okay, 6.1, mechanism antibody action untuk memusnahkan antigen. Tuliskan nama mekanisme tersebut. So first, kita ada agglutination. Yang ni korang memang kena tengok textbook, tengok balik gambar dia lah, agglutination. So kalau dekat sini, agglutination dia akan menggumpal, lepas tu phagocyte datang, akan berlaku proses phagocytosis. Toksin, yang ni dia akan neutralan. So dia akan neutralize the toxin. Ni apa ni korang? Yang macam ni. Yang macam Y ni. Ini apa korang? Antibody. Yes, it is the antibody. Antigen yang ni. And this one, the last one is the precipitation, pemendakan. So antigen akan larut
Okay, kalau ada antigen yang tidak larut, akan berlaku proses fagositosis. So phagocyte dengan phagocytosis. Okay, this one yang masa korang punya trial teacher tak bincang lagi yang korang. Phagocyte, apa phagocyte korang? Phagocyte ini adalah apa? Siapa tahu? Phagocyte adalah organism lah, microorganism. Okay, phagocyte adalah organism. Phagocytosis adalah proses. Phagocytosis proses menelan atau memakan the antigen. So kita kalau ada kat sini monocyte. Okay, monocyte adalah sel darah putih yang melakukan proses phagocytosis. So dia adalah sejenis phagocyte. Neutrophil pun sama juga. Neutrophil ni sel darah putih ke merah? Putih juga. So ada dua jenis sel darah putih yang undergo the process of phagocytosis, which is the monocyte dengan neutrophil. Okay. This one tadi yang mana tadi? Okay, so kita ada individual X and individual Y. So individual X, so dia ada first dose. Selepas first dose, berapa ni masa, okay, selepas 20 hari dia dah turun the antibody, the concentration of the antibody, dan dia akan naik balik over the immunity level. Okay, while the individual Y, dos 1 dia terus naik antibody dia. Kata antibody terus naik, bisa turun. Selepas dos kedua dia akan naik balik dan dia akan turun balik. Okay. So individual X is actually artificial active immunity. Individual Y is artificial passive immunity. Okay, so macam mana kita nak gain the artificial active immunity? So through the vaccination. Korang tahu kan? Korang tahu kan? So during the first dose, antibody dia naik sikit. Okay, selepas dos kedua, barulah antibody dia lagi naik over the immunity level. Kenapa kita kena vaksin korang? Selalu vaksin ni untuk apa? Produce antibodies to fight the disease. Yes, betul, dia produce antibody to prevent, untuk menghalang. Okay, maksudnya supaya kita tak dapat that penyakit lah. Kalau kita dapat pun, our badan terus produce our own antibody kan. Okay, kalau artificial passive immunity, kita pakai anti-serum. So dia akan produce immediate antibody. Selepas tu dia dah tak ada. So it is temporary, while the artificial active immunity dia stay for quite a long time juga. Ataupun dia kekal. Okay, kekal lama. Tapi kalau kita tengok gambar yang cikgu ni buat. So artificial active, our body produce our own antibody. Tapi dia punya tindakan is slow ataupun dia takes time, tapi dia kekal lama. Okay, while passive artificial, it gets the antibody from outside. So dia tak produce our own antibody. Selalunya kita pakai anti-serum or anti-venom. Tindakan dia cepat, but it is only temporary, sementara. So contoh dekat sini dia buat passive. Contoh get from placenta, from the susu ibu. Okay, B2. Kenapa second injection is needed? Okay, by individual X and individual Y. So X, to meningkatkan penghasilan antibody melebihi aras keimunan ataupun sebagai booster dose penggalak, booster dose to meningkatkan penghasilan antibody over the immunity level.
Yang penting kena ada over the immunity level. Why? Untuk membekalkan antibody yang mencukupi melebihi aras keimunan. This one, korang ingat menghasilkan antibody melebihi aras keimunan. Yang ni membekalkan antibody melebihi aras keimunan. Boleh tak ni? Yang ni teacher target juga tau. Immunity dengan yang COVID tu. Recombinant technology. Sebab dia relate with our situation now kan. Korang rasa? Korang rasa. Macam mana? Teacher rasa macam keluar je. Tapi teacher tak berani nak cakap. Okay. See? Kenapa AIDS patient tidak mempunyai antibody untuk melawan penyakit? Kenapa dia tak ada antibody? Sebab human immunovirus ni, HIV virus ni, dia memusnahkan limfosit yang menghasilkan antibody. Tak ada limfosit yang menghasilkan antibody sebab dia dah dimusnahkan oleh virus, so dia tak ada antibody untuk lawan penyakit lah. Sebab itulah dia senang dapat penyakit. Letak balik. Okay, D. Explain two difference between the individual X and individual Y punya immunity. Okay, X tadi active artificial immunity. So antibody dihasilkan oleh the body itself lah, the lymphocyte cell. Y, antibody is get from the outside. Okay, X, it is gained through the vaccine injection, while Y melalui suntikan anti-serum ataupun anti-venom. Tindakan gerak balas lambat ataupun the immunity level is slowly achieved. While for Y, the immunity level is achieved dengan cepat, immediately. Keimunan kekal lama, keimunan sementara. This one is lama, this one is temporary. Berperanan sebagai pencegahan terhadap penyakit. This one for rawatan. Okay, rawatan. Teacher ingat yang ni je. Teacher ingat yang dipatuk ular. Okay, dia letak anti-venom. So, ia adalah rawatan. This one pencegahan. Boleh? Okay, soalan 7, ekosistem di pantai barat Semenanjung. So, kita ada monkey, kita ada burung, kita ada ular, helang, bla bla bla. Lepas tu kita ada pokok mangrove. Maka air yang terendam, akar yang terendam dalam air masin. Okay, namakan ekosistem. So, this is the mangrove ecosystem. Okay, nyatakan one adaptation of the plant that membolehkan dia hidup dalam ekosistem tersebut. Berapa markah ni? Yang B, 3, 4. Siapa tahu? Siapa boleh tengok? 3 teacher. 3 je. So dia bagi dekat sini 6. Okay, first dia ada akar that widely spread untuk memberi sokongan sebab dia duduk dekat dalam lumpur supaya dia tak tumbang, so dia ada akar yang bercabang luas. Okay, number 2, dia ada pneumatophore yang mengandungi lenticel for the gases Yeah. exchange. Yeah. It's only 1 mark actually. 1 mark? Yeah. A 1 mark. B. Yeah, B 1 mark also. Ya ke? Ha. Ya Allah. Oh, 1. Sorry. Betul lah. 1 penyesuaian. So, 1 je. So, pilihlah mana-mana. So, akar. Yang ni complicated sikit. Kalau kita tak tahu the fact, so susah. So, boleh kata dia akar bercabang, maksudnya the widely spread root. Ataupun yang the last one is anak benih VV parity tau, bukan VP. VV parity untuk meningkat kemandirian spesies. What is VV parity yang korang? VV parity seed. Siapa tahu? VV parity seed tak ada. Okay, VV parity seed ni dia dah keluar akar. Dia dah
dia dah siap-siap keluar akar, dia dah jadi anak yang betul semasa dia dekat pokok mak dia lagi. So that bila dia jatuh dekat dalam lumpur, dekat kawasan paya bakau tu, dia terus hidup lah. Kalau biji benih yang biasa, dia akan take time tu tak? Kadang-kadang dia dormant state dulu, baru dia keluar akar, baru dia keluar daun. Tapi for viviparity, dekat tumbuhan, dekat mak dia, dekat induk dia lagi, dia dah ada akar, dia dah ada daun. So bila dia jatuh, terus dia hidup. Boleh? Okay, that is viviparity. Okay, B. Sekumpulan penyelidik menjalankan kajian terhadap saiz populasi P. P adalah monkey. Terangkan teknik yang boleh dijalankan. So it is catch, release, recapture method. Okay, kita kena cakap the method. Lepas tu kita tangkap. So P1 adalah the method. Lepas tu kita explain the method. Berapa markah ni B? 3 teacher. 3. So dia bagi 7 dekat sini. So korang boleh ambil mana-mana. Lagi 2 lah. So first kita kena cakap what is the method. So capture, release, and recapture method. P is capture using the trap ataupun tembak guna anesthetic. And then P kita tanda using the engine ink. Lepas tu release back to its habitat. Selepas tu 2 to 3 weeks. Recapture the P, organisma P. Lepas tu kita kena anggar size population guna formula. Formula dia bilangan tangkapan yang pertama darab bilangan tangkapan kedua bahagi bilangan bertanda yang kita dapat dalam tangkapan kedua. Ingat tak ni korang? Rumus is not given kan korang, the formula? No teacher. Kan dia tak bagi. So dia kata bandingkan niche organism P and Q in the mangrove ecosystem tadi. So what is niche korang? Niche adalah role of the organism. Role. Apakah role dia? So both are consumer. Okay, kalau dia suruh comparison, dia perasan korang banyak bagi perbezaan. Korang tak bagi persamaan. Comparison mesti bagi the similarity and the differences. Kena bagi dua-dua. Dua-dua kena bagi. Especially dalam soalan yang 9, 10, 11 tu. Selalu banyak keluar soalan banding. Korang terus buat table, korang buat perbezaan. Persamaan tak bagi tahu. So rugilah. So the similarity, both are the consumer. Okay, perbezaan organisma P adalah pengguna primer atau sekunder, manakala Q adalah pengguna sekunder or tertiary. Ataupun korang boleh kata P adalah omnivore while Q adalah carnivore. Q ular, P monkey tadi. Okay, C, D pula. Jabatan Pelancongan Negeri berhasrat membina jambatan laluan berjalan kaki di kawasan ekosistem dan dijadikan kawasan riadah. Wajarkan tindakan anda tersebut, terang jawapan. So boleh kita kata setuju atau tidak setuju. So 1 mark for setuju ataupun 1 mark for tidak setuju, then you have to give the explanation why you setuju, why you tak setuju. Kalau setuju, boleh memberikan pendidikan kepada komuniti tentang ekosistem paya bakau, mewujudkan kawasan ekoturism baru for meningkatkan ekonomi penduduk. Kalau tak setuju, menyebabkan water pollution, memusnahkan normal habitat, memusnahkan rantai makanan di dalam ekosistem. So mana-mana lah. Yang ni boleh taram tak korang? Boleh. Boleh kan? Okay, soalan 8. This is the variation. So kita ada diagram 8.1 adalah ketinggian 5 orang individu yang sebaya, sama umur. Okay. Diagram 8.2 pasal the shape of the earlobe. Okay.
So kalau kita tahu ketinggian adalah continuous variation, okay? Continuous variation, variasi selanjar bahasa Melayu dia. Okay, kalau kita tengok kat sini, nyatakan dua perbezaan. So this one dia nak the differences between continuous variation dengan variasi tidak selanjar, betul tak? Okay, so kalau 8.1, the continuous variation dia ada ciri perantaraan. Maksudnya dia ada tengah-tengah. Ada yang tinggi, ada rendah, ada kurang tinggi. Ada tinggi, ada yang tengah-tengah lah. Kalau 8.2, ia look bentuk memang tak ada ciri perantaraan. So dia ada the quality. Okay, quality lah. Kalau ciri yang tidak selanjar ni, jadi selanjar pula. Okay. Dia adalah quality. Kalau continuous variation, dia adalah kuantitatif, boleh diukur. And then dia is influenced by the genetic factor dengan environment. Environment dia lah. Contoh tinggi. Kalau budak tu duduk di negara yang makan cheese banyak, yang mengandungi kalsium konten yang banyak, mungkin budak tu lagi tinggi. While kalau yang tidak selanjar, dia memang dipengaruhi oleh faktor genetik. Memang kita tak boleh ubah. Tak boleh ubah. Contoh telinga. Kita nak bagi telinga kita free earlobe ni. Kita tak nak free. Kita nak yang melekat. Boleh tak kita buat? Tak boleh because it is influenced by the genetic factor. Okay. Continuous variation tidak mempunyai perbezaan yang ketara. Sebelah ni ada perbezaan yang ketara. This one kuantitatif boleh diukur, kualitatif tidak boleh diukur. Graph dia adalah normal distribution. This one discrete distribution. Variasi selanjar is not inherited. This one boleh diwarisi. Okay, kalau kita tengok telinga kita macam mana, mesti mak dengan ayah kita sama. Okay, 8C1, albinism merupakan satu genetik yang menyebabkan pigmen melanin tidak dapat dihasilkan. So dia tak ada pigmen melanin, so dia jadi putih. And pigmen ini dapat memudahkan kira-kira 99% sinar UV daripada cahaya matahari. So dia nak apa ni? Ini. Dia suruh describe how. Kita terangkan macam mana albinism berlaku. So albinism, sel tu terdedah kepada mutagen, agen yang menyebabkan mutasi dan menyebabkan mutasi gen. And dia akan merubah or change the nucleotide urutan sequence dalam sesuatu gene. So dia dah berubah. So albino ni pigmen melanin dia dalam kulit, mata dan rambut. So mata dia pun jadi warna tak berapa nak terang, kulit pun tak terang, rambut dia pun tak terang. Dia putih. Okey, nyatakan satu langkah yang perlu diambil kalau dia nak keluar outdoor activity pada waktu siang. So kena pakai sunglasses, pakai topi, pakai payung, pakai baju panjang atau seluar panjang. Kenapa? Sebab dia tak ada melanin. So melanin ini yang memudahkan sinar UV daripada cahaya matahari. Sebab itulah orang yang berkulit cerah dia senang kena kanser kulit. So orang yang banyak melanin maksudnya kulit dia lebih berwarna, dia banyak pigmen melanin, so dia boleh tapis ataupun dia boleh dia pudarkan cahaya sinar UV dalam matahari. Tapi kita kulit macam mana pun kena pakai sunblock lah korang. Sebab kita punya ozon dah tak ada, nak reflect the UV tu. Okey, 8D. Ini DNA recombinant kan? Okey, yang ni pun teacher ni juga lah, teacher rasa macam keluar je.
adik-beradik dia. So dia kata kat sini penghasilan insulin adalah satu contoh genetic engineering untuk merawat penyakit diabetes mellitus. Terangkan kaedah penghasilan insulin. So ini gambar daripada textbook kan ni? Yes, So teacher. first, this technique we call DNA recombinant. Okay, first kita kena ada DNA fraction from sel pancreas manusia yang ada gen insulin is cut using the enzyme. Enzyme apa korang tahu tak? Ingat tak apa nama enzim tu? Ingat tak? DNA ligase. Okay, DNA ligase. L-I-G-A-S-E. Okay, so dia akan potong sel pancreas yang ada gen insulin ni guna DNA ligase. Okay, gambar yang kedua, yang dia nombor 2 ni, plasmid bacteria. So this is the clone vector. Okay, tempat kita nak clone ni, we cut using the pembatasan enzim juga. Cutting enzyme lah. Okay, lepas tu, number 3 dekat sini. Okay, number 3 ni kita masukkan the DNA insulin tu, the fraction tu masuk dalam plasmid bacteria. Dia akan membentuk plasmid recombinant. Okay, number 4 is plasmid recombinant. Lepas tu kita masukkan ke dalam bakteria. So kita akan membentuk bakteria transgenik. Klon bakteria membiak dengan banyak dan menghasilkan lebih banyak insulin. So insulin diekstrak daripada bakteria dan disulinkan. Dia akan di-purified. Yang ni teacher bagi skema dalam bahasa Inggeris, korang nak tengok kan? Aduh. Boleh tak ni korang? The DNA recombinant technology or technique. Boleh tak? So first kita potong DNA pancreas, sel pancreas yang ada DNA ataupun ada gen insulin. Okay, kita potong using the enzyme. Lepas tu, the fraction tu nanti kita, sebelum kita letak dalam plasmid pun kita potong. So plasmid is the clone vector. Masukkan the DNA gen insulin fragment tu ke dalam plasmid. So sekarang plasmid akan jadi plasmid recombinant. Plasmid recombinant masukkan ke dalam sel bakteria. So sekarang bakteria tu kita akan panggil bakteria transgenik. So bakteria transgenik akan clone banyak, dia akan produce insulin. Lepas tu dia akan extract dan akan purified. So dia akan guna balik insulin tu. Boleh Okay, soalan 9. Okay, menunjukkan nephron structure dalam human kidney. Ingat tak ni korang? Ingat tak? Nephron structure. Terangkan proses yang berlaku pada hasil turasan glomerulus filtrate DW. So W ni apa? W ni apa? Glomerate filtrate. Ha? Bukan teacher? Proximal convoluted tubule. Okay, so dia tanya apa yang berlaku pada glomerulus filtrate. So daripada glomerulus kita tahu dia dah terfiltrate kan. Lepas tu dia akan pergi ke proximal convoluted tubule. So dia kata proses yang berlaku is the reabsorption. So apa benda yang reabsorb? Apa benda yang diabsorb dan apa cara dia diabsorb balik dalam the proximal convoluted tubule? First kita tengok natrium is transported secara aktif ke dalam blood capillary. Okay, chloride pula, chloride ion absorb secara pasif. Yang ni korang kena ingat ni. Natrium aktif, chloride ion pasif.
glucose and amino acid secara pengangkutan aktif air secara osmosis. So natrium, glucose, amino acid diangkut secara aktif while ion chloride ion secara pasif. Boleh tak ni? Okay, teacher nak pergi kat baby sekejap. Korang buat B and C dulu. Dah, tu jawapan dia. Tak apalah korang cuba buat jawapan korang dulu sekejap 10 minit. Boleh tak korang? Sekejap Boleh teacher. Okay, I'm back. Okay, korang buat soalan 9B, C. Dah buat ke? Sekejap, saya nak tengok sekejap. Apa orang kita ni? 29, 28. Siapa yang tak ada ni? Amar ada Amar? Amar tak ada teacher. Amar tak ada. Sofia, Sumaya, Rushda, Shikin, Mariam, Novi, Nora, Aisyah, Nisrin, Nik. Adam ada Adam? Adam tak ada. Adam tak ada. Siapa lagi ni? Tak ada. Ain tak ada. Okey. Kita sambung. Dia kata seorang individu didapati mempunyai batu karang dalam ginjal. Okey, terangkan bagaimana pembentukan batu karang berlaku. Batu karang dalam ginjal. So dia suruh explain how the batu karang happen. So first, okay. Batu karang So batu karang, kidney stone caused by diabetes mellitus or high BP atau obesity. Ataupun it is caused by the bacterial infection. Ataupun caused by accident. Okay, caused by accident yang menyebabkan injury on kidney organ. Ataupun it is caused by drinking less water. Okay, sebab itulah kita kena minum air banyak ataupun kita ada excessive protein intake. Kita banyak ambil protein. Ataupun excessive intake of mineral salt or supplement which contain high calcium. Okay, ini adalah sebab-sebab dia. Penyebab the formation of kidney stone. And then, semua sebab-sebab di atas tadi, yang disebut tadi, dia akan menyebabkan the kidney failure ataupun kidney damage will occur. And it cause the quantity of uric acid ataupun calcium oxalate or calcium phosphate increase. Okay, uric acid meningkat. Menyebabkan uric acid meningkat atau menyebabkan calcium oxalate meningkat. Atau menyebabkan calcium phosphate meningkat. And urine becomes concentrate. Urine akan jadi pekat. Okay, then uric acid yang banyak tadi, or calcium oxalate or calcium phosphate yang banyak tadi, dia akan forming the crystal. Ataupun uric acid dia akan harden, dia akan mengeras and stick to the kidney dan dia akan melekat kepada kidney. Dan kita jadi kidney stone
Okay, kidney stone menyebabkan block ureter, clogging the ureter. Ureter akan tersumbat dan dia akan mengurangkan the urine output. Pengeluaran air kencing akan berkurangan. Okay, first kita kena cakap macam mana kidney stone ni terjadi, sama ada. Yang ni berapa markah korang? 6. Oh, ni dah soalan AC. Ni dah soalan section B kan? Okay, so mana-mana 6. So given here as 11. So korang pilih lah. Macam mana dia penyebab batu karang, apa yang terjadi pada dia, apa kesan bila ada batu karang ni berlaku. Okay, boleh tak ni? Okay, 9C. Individual X makan telur masin, kurang minum air. So garam tinggi, air kurang. Individu Y makan telur rebus dan banyak minum air. So garam kurang, air banyak. This one the osmoregulator. Kawal atur garam oleh hormon aldosteron dan kawal atur air oleh ADH. Garam, aldosteron, ADH, air. Okay, ingat kalau ADH banyak, maksudnya banyak air yang diperlukan. So banyak air akan diserap semula kalau ADH banyak, kita punya convoluted distal tubule akan lebih permeable towards water. Dia akan lebih telak kepada air. So bila telak kepada air, air lagi banyak diserap semula dan kita akan dapat kurang urin. Kalau aldosteron dia terbalik. Aldosteron banyak, dia akan serap lebih banyak garam. So bila serap lebih banyak garam, air akan kurang diserap semula. Okay, kita tengok yang ni. Okay, this one is kita cerita pasal ADH. So individu X yang banyak garam kurang air, dia punya osmotic pressure, blood osmotic pressure akan increase. Okay, blood osmotic pressure increase. Lepas tu, osmoreceptor in the hypothalamus is stimulated. Bila di-stimulated, dia akan stimulated the pituitary gland. Pituitary gland yang stimulated ni, dia akan secrete more ADH. And then, bila banyak ADH, the distal convoluted tubule atau collecting duct akan become more permeable to water. And then, more water is reabsorbed. Bila lagi banyak air yang diserap, less urine will be produced. Okay, that one is ADH. Untuk orang yang tinggi garam, kurang air. Okay, kita nak cakap pasal adrenal gland pula. Adrenal gland. Okay, ni adrenal gland kita sambung. Adrenal gland pula. Apa benda tu? Aldosteron, sorry. Tadi ADH, sekarang aldosteron. So, bila dia tinggi garam kurang air, adrenal gland. Yang tadi osmoreceptor dia akan stimulate the pituitary gland. Sekarang adrenal gland dekat kidney kita, dekat atas tu yang macam crown tu, is less stimulated. Okay. Sebab dia tinggi garam kan, so dia less stimulated. So less aldosterone is secreted. Kurang aldosterone, okay, distal convoluted tubule ataupun collecting duct will become less permeable to salt. Jadi kurang garam diserap. Okay, lepas tu more salt in the urine ataupun urine is concentrated, and then blood osmotic pressure decrease to normal. Boleh tak ni? ADH dia berada di adrenal gland pada maksudnya ADH ni dia secreted by the, apa dia cakap tadi?
ADH ke aldosteron? Okay, ADH, sorry. ADH is secreted by the pituitary gland. Ya ke korang? Betul teacher, betul. Ya ke? So first kita kena ingat ADH dia ada kaitan dengan osmoreceptor dekat otak kita. So dia akan stimulated kat hypothalamus. Lepas tu bila dekat situ dia terangsang, dia akan merangsang pituitary gland. So pituitary gland dia akan secrete ADH. So ADH korang kena ingat dia ada kaitan dengan air. So bila lagi banyak ADH secreted, the distal convoluted tubule ataupun collecting duct dia akan become more permeable to water. Dia akan lebih telak kepada air, jadi air lagi banyak diserap. So bila air banyak serap, urine kurang. Okay, adrenal gland. Okay, ni kita nak cakap pasal aldosteron pula. Kalau garam tinggi kurang air, adrenal gland less stimulated. Kurang di-stimulated. Dia terbalik dengan ADH tadi. Less stimulated, so less aldosterone is secreted. So aldosterone kena ingat dia ada kaitan dengan garam. So distal convoluted tubule ataupun collecting duct, dia akan become less permeable to salt. Jadi kurang garam diabsorb. Sebab dia dah banyak garam dalam darah dia tadi. So more salt in the urine. So urine akan jadi banyak garam. And urine is concentrated. So sama dengan dia selari dengan ADH lah. Tadi less urine produced. So this one more salt ataupun urine is concentrated. So blood osmotic pressure decrease back to normal. So blood osmotic pressure akan berkurang balik kepada asal. Tadi dia tinggi kan? Okay, kita tengok dekat Y pula. Y kurang garam, banyak air. Okay, bila kurang garam, kurang solute kurang, so blood osmotic pressure kurang. Tekanan osmotik darah berkurangan. Osmoreceptor, kita dah cakap pasal ADH Osmoreceptor in the hypothalamus. Chapter ke belakang balik. Yang ni. Okay, tekanan osmosis darah menurun ni tadi. So osmoreceptor in the hypothalamus is less stimulated. So bila osmoreceptor less stimulated, pituitary gland pun also less stimulated. Bila pituitary gland less stimulated, less ADH is secreted. So apa jadi? The distal convoluted tubule become less permeable to water. Dia tak telap air, so kurang air akan diserap. Bila dia kurang serap air, apa jadi pada urine korang? Banyak ke urine sikit? Banyak. More urine is produced. Okay, kita nak cakap pasal aldosteron pula. Adrenal gland is stimulated. Sebab kurang garam kan? Sebab kurang garam. Dan badan kita kurang garam. So dia stimulated, so more aldosterone is secreted. So banyak aldosterone dirembeskan and menyebabkan the distal convoluted tubule become more permeable to salt. Dia akan jadi lebih telap kepada air, jadi kepada garam, jadi more salt is reabsorbed. Lagi banyak garam diserap semula. So apa jadi pada garam dalam air kencing? So less salt in urine ataupun urine is diluted. Urine dia cair saja. Blood osmotic pressure increase back to normal. Okay, for this one korang kena betul. Maksudnya individu X and Y, contoh korang kata the blood osmotic pressure increase. This one korang buat blood osmotic pressure increase juga. Sebenarnya point korang dah betul, tapi kena dua-dua betul baru you can get 1 mark. Boleh. So dia ada 13 points. Mana-mana 10. So any 10 you can get maximum 10 marks. Boleh tak? The hormone ADH dengan aldosterone. Boleh? Okay, now question 5. Boleh betul. Bangunan pusat kita semula Sahabat Berjaya merupakan satu contoh bangunan hijau. Okay, green
green building. Green building concept. Okay, terdapat di Malaysia, dinding bangunan diperbuat daripada bahan kertas semula seperti tin dan botol plastik kosong. Nyatakan matlamat utama konsep. Okay, you have to state the main purpose of the green building concept. 2 markah. Nak cakap apa ni korang? First, kena kata use of natural resources. Menggunakan sumber-sumber semula jadi. Point kedua, the building has the characteristics of nature-friendly technology. Kedua. Point ketiga, apa dia punya teknologi ni, nature-friendly technology. Korang boleh kata use solar panels to convert solar energy into electrical energy. Ataupun use water catchment system to collect rainwater. Ataupun usage of recycled material. So dia bagi 3, korang boleh pilih mana-mana 2. Okay, 2. Soalan 10.2. State the advantages of development with the concept of green building. Apa dia kelebihan korang? Kelebihan pembangunan hijau berkonsepkan bangunan hijau. Pembangunan. Kelebihan pembangunan konsep bangunan hijau. Korang rasa apa kelebihan dia? So, reduce negative effects to human health, reduces negative effect to the environment, save the cost of operation ke, save the cost of maintenance or construction. Dapat lagi 2 markah. Yang ni boleh taram ke korang? Yang ni Boleh je. boleh, tapi kena secara bijak jugalah, takut kita tak dapat markah juga ni korang. 10B. Amalan yang menyumbang kepada kelestarian kelestarian alam sekitar. Amalan practice practice that contribute towards environmental sustainability. Yang ni senang taram kan? Okay, use environment friendly transport ataupun basikal ke, electric vehicle ke. Yang ni senang tu rasa nak taram. Practice carpooling using public transport. Ataupun korang kata using LRT ke, train ke. Practice the concept of recycle. 3R. Okay, korang boleh cakap what 3R tu apa? Reuse, reduce, recycle. Use renewable energy. So what is renewable energy? Tenaga yang boleh diperbaharui. Contoh, energy generated from natural sources, waves, water, geothermal or biomass. Sebab this renewable energy is cleaner, easier and safer. So, mana-mana 6. Okay, kalau korang kata use environment friendly transport ataupun korang kata use use bicycle. Point kedua, korang bagi use electric vehicle. Guna kenderaan elektrik. Tak boleh dia pilih salah satu sahaja, so di dalam kategori environment friendly transport. 10C. Berapa markah ni? 10C. 10 markah. Dia kata explain the relationship between diagram time point 2 and diagram time point 3 that contribute to global climate change. Diagram time point 2 tu apa? Deforestation, betul? Deforestation ataupun logging, pembalakan. Diagram time point 3, apa tu korang?
Greenhouse effect. Greenhouse effect. So, 5. Okay, dekat sini kita kena cakap relationship antara deforestation dengan greenhouse effect. Markah dia 10. Kita nak cakap macam mana dia contribute to global climate change. Macam mana deforestation dengan macam mana greenhouse effect ni contribute to the global climate change. 10 mungkin korang boleh cakap 5 lah. Okay, for diagram 10.2, so korang cakap what is the activity dalam diagram 10.2. So it is deforestation ataupun excessive logging atau illegal logging, dapat 1 markah. Kesan dia, less plants to carry out photosynthesis. Kan bila tak ada tumbuhan, so less plants to carry out photosynthesis, dapat another 1 mark. Ataupun korang boleh kata the photosynthesis rate will be reduced. 1 markah. Kesan dia bila photosynthesis is reducing, dia akan cause carbon dioxide cannot be absorbed. Apa jadi kalau carbon dioxide tidak dapat diserap balik? Ataupun point number 5, the carbon dioxide concentration in atmosphere increase. Apa jadi pada carbon dioxide yang tidak diserap, yang tidak melalui proses fotosintesis ni? Greenhouse effect kan korang? Betul tak? Greenhouse effect kan? Okay, so diagram 10.3, the phenomenon is the greenhouse effect. Kenapa ada greenhouse? Kenapa dia terjadi this greenhouse effect ni? Due to the release of carbon dioxide. Kita relate balik dengan yang pokok tadi, ataupun methane atau nitrogen oxide or CFC. Release of carbon dioxide, methane, nitrogen oxide or chlorofluorocarbon. So these gases tadi, carbon dioxide, methane, nitrogen oxide, CFC are greenhouse gases. Dapat 1 mark. So the greenhouse gas act as a heat blanket. Ataupun dia akan form a layer. Dia akan membentuk satu selimut haba. And this greenhouse gas absorb ataupun traps heat. Sebab itulah dia kata dia selimut kan. Dia menyerap haba. So what happened to this haba? Heat yang diserap tadi reflected back to the earth. Sebelah. Okay, Teacher, chlorofluorocarbon tu boleh ke tulis CFC je? Boleh. Sebab dia semua orang kata CFC tu adalah chlorofluorocarbon. Contoh macam ADH. Boleh buat juga sebab semua orang guna ADH. Tapi kalau korang buat contoh greenhouse gases, korang buat GG. Itu adalah short form untuk korang saja kan? So tak boleh, orang tak tahu. So kalau CFC semua orang tahu it is chlorofluorocarbon. Okay, apa tadi? Point nombor 11 ni. So this heat akan reflected back to the earth. Apabila dia dipantarkan semula ke bumi, this will increase the earth temperature. Okay, suhu bumi akan meningkat. So kesan dia, changes in the wind direction, okay, laluan angin berubah, or changes in distribution of rainfall. Dia tukar taburan hujan, ataupun berlaku ribut, atau kemarau, El Nino, La Nina phenomenon. The last point, point number 14, melting of ice in North or South Pole. Ataupun korang boleh kata increased sea level
atau flooding of low level areas. So dapatlah 10 marks. Boleh tak ni? Yang ni sebenarnya boleh sebab ini hanya sebenarnya pengetahuan am kan? Cuma yang nak menunjukkan korang ni adalah student bio, mungkin korang boleh cakap pasal chlorofluorocarbon ke reflected back tu. Yang ni sebenarnya bahasa Melayu je kan korang? Betul ke? Okay, soalan last. Kita habis pukul berapa ni? Sekarang pukul berapa? 3 jam kan? Sepatutnya kita berada di sekolah. Tapi tak ada boleh berada di sekolah. 3 jam ni korang? Okay, diagram 11.1 shows the parts of human digestive system. Yang ni kalau tadi kidney stone, sekarang ini adalah gallstone kan? Pundi hempedu, batu hempedu. Kita terangkan kesan keadaan ini terhadap pencernaan makanan di K. K mana K? Oh, duodenum. So, batu karang, gallstone ada dekat apa benda ni? Apa benda ni korang? Undi hempedu apa korang? Dia tak datang. Pituitary bukan. Bukan. Gallstone, bukan. Gallstone ni betul. Itu tak. Gallstone is batu karang hempedu. Bile lah teacher, bile. Ya Allah. Dah kenapa aku ni? Bile duct. Badak selalu. Teacher lepas fizik, teacher sains fizik yang semalam. Aduh. Okay. Dekat bile ni ada gallstone. Ada batu karang. So kita ada Y is liver. So here is esophagus, kita ada stomach and the daun ni adalah pancreas. Ingat lagi tak? Pancreas dia secret apa? Lipase, amylase, trypsin. Yes. Kita ada pancreatic amylase, kita ada trypsin and lipase. Betul? Okay, so enzim ni dia akan pergi ke duodenum kan? Dia nak sambung the digestion of the lemak, starch dengan protein. And the pundi hempedu, the bile here, dia akan product the alkaline condition dekat duodenum. Kenapa nak alkaline? Sebab dia sambung dari perut. Perut is acidic. Kan? Kenapa dia kena alkaline medium dekat duodenum? So that all the 3 enzyme akan bertindak balas in the optimum Temperature. optimum condition lah kan? pH value. Alkaline, yes. pH value, yes. Good. pH value. So, alkaline medium, bile yang akan prepare. So, the enzyme secreted by the pancreas. So, dia akan buat all the digestion dekat duodenum. Okay. Dia kata ada kesan terhadap pencernaan makanan di K. So, ada batu karang. So kalau ada batu karang, nampak tak ada batu tu dia block so that the bile cannot supply to duodenum. Dia tak boleh hantar bile tu. Hempedu tak boleh pergi ke duodenum. Kan, the bile cannot go lah, cannot pass to the duodenum. So apa akan jadi korang? Apakah yang akan berlaku? 3 markah je kan? Apa benda soalan ni? Ya Allah. Kenapa soalan ni terus soalan 2? Mana soalan 1 dia? Mana soalan 1? Oh, soalan 1 dia dekat sebelah. Okay, here. Oh, begitu. Okay, soalan 1 dia dekat sini. A1. Terangkan bagaimana hormon yang dirembeskan oleh X menyebabkan proses assimilation of glucose di Y. Hormon dirembeskan oleh X. Okay, pancreas ada hormon apa korang? Bukan enzim Enzim tadi kita ada lipase,
trypsin dengan amylase. Hormon apa yang diproduce oleh pancreas? Ada dua hormon. Insulin teacher. Insulin and glucagon. So there are two hormones produced by pancreas. So first, kita kena cakap, when glucose content is high in the blood, kita nak assimilation of glucose Bila glucose content high in the blood, the X gland secretes insulin. So insulin yang dirembeskan oleh X ni tadi, dia akan convert excess glucose into glycogen. So insulin convert excess glucose into glycogen. Lepas tu, glycogen tu duduk kat mana? And stored in Y or stored in the liver. Okay, itu kalau glucose content is high. Kalau low, when glucose content is low in the blood, the X gland secretes glucagon. So this glucagon, this hormone, converts glycogen into glucose. Boleh? That is the assimilation of glucose. Kalau assimilation of amino acid, boleh jawab tak? Siapa tahu assimilation of amino acid? What happened to the excess amino acid? Urea, it will go in the urea. Yes. Dia akan jadi urea through the process of deamination. Betul. Yang nak guna, dia hantar dekat another tissue untuk repair luka ke, nak ganti the dead cell. Okay, yang lebih dia akan jadi urea through the process of deamination. Okay, A2. Seorang individu mempunyai gallstone. Terangkan keadaan ini terhadap pencernaan makanan di duodenum. Okay, bile. Kita tahu bile cannot flow into the duodenum. Apa jadi? Bile selain function dia provide the alkaline medium, dia juga emulsify the lipids, betul tak? Dia turns the lipid into tiny droplets. Okay, that is another function of bile. So bile cannot flow into the duodenum. The fats or lipids cannot be emulsified. Jadi, bila kesan lipid tak emulsify ataupun dia tak turn into small droplets, hydrolysis of lipid by lipase is reduced sebab lipids tu besar. Bila dia besar, ingat lagi tak jumlah luas permukaan dia kecil kan? Kecil. So dia tak boleh laju atau cepat. So hydrolysis of lipids by lipase is reduced ataupun slow lipid digestion rate ataupun lipids cannot be digested completely. And kesan dia less fatty acid and glycerol formed. Okay, ini pasal apa benda teacher ni? Betul lah kan? Betul lah teacher. Astagfirullah. Teacher Astagfirullah. SPM teacher. Kita takut SPM. Iyalah. Point number 6 tadi kan? Sorry. Point number 5. Okay, point number 6 kita nak cakap pasal alkaline medium. Okay, alkaline medium in the duodenum is not achieved or is not formed. Ataupun dekat duodenum adalah medium dia adalah acidic. So acidic chyme yang datang daripada stomach tu cannot be neutralized. Dia berasid so tak ada alkaline so dia tak dapat di-neutralize. Okay, amylase pancreatic dan trypsin less or cannot function sebab dia tidak dalam medium yang beralkali. So bila amylase dengan trypsin tak boleh function, less starch or polypeptide are hydrolyzed. So the process of
digestion tadi menyebabkan kurang kanji dan polipeptide dihasilkan. Maksudnya less glucose or peptide or amino acids are produced. Begitulah. So ada dua keadaan. First kita cerita pasal the emulsified of the lipid emulsify tu. Yang kedua kita cerita pasal alkaline medium. So maksimum 6 markah kurang 6 point. Kesan daripada ada gallstone. Okey, 11B. Ada dua jenis burger dan kandungan. Burger A, protein 12.85, B 10, karbo 23, karbohidrat B 19, lemak sangat banyak for burger A. Burger B dia sayur je kan, dia tak ada protein protein dia sikit. Oh, protein come from the, apa ni korang, ada daging ke ni? Natrium, garam lagi tinggi dari burger A. Serat kurang sangat for burger A, serat sangat banyak pada burger B. So burger sayur ni. Bukan sayur kan, Man? Teacher, kenapa dia pakai daun tu, teacher? Entahlah, burger sayur tu. Nanti kita tengoklah apa punya soalan bio. Semalam fizik no issue korang? Alhamdulillah okey je. Alhamdulillah. Okay. Kita tunggu juga yang Makcik Rosmah punya tu. Dia selalu ada je. Okay. So dia kata, seorang remaja nak jadikan burger ni sebagai makanan harian utama dalam tempoh masa yang panjang. So based on the nutrient content, suggest which burger the best untuk remaja ni makan ke atas kesihatannya. Nak makan burger A ke burger B? A tinggi lemak. Tapi Way sedap. tinggi. B dia letak daun je, teacher. Dia bagi Teacher, daun dengan roti. stomach happy Memang mark. saya nak makan tu. Kelai. Oh, ni Itu biologi. kau nak makan Kelai. Ini budak ni nak makan. Harian Aduh. utama dia nak makan burger je. Teacher, happy stomach, happy mind. Happy mind can lead into a better student. Better student can Betul. become a better country. Pula dah. And then boleh pergi ke moon. Aduh. Okay, kita tengok kat sini. Kalau sepatutnya kita kena pilih yang sihat lah kan. So, kena pilih yang burger B or B. burger sayur. He or she will be repressive teacher eating that burger. Buat dia So, letak jangan. roti. So, don't take this burger as the daily food. Tapi sedap je burger kan? Kan, teacher. Okay, so dia ada 6 markah. So, korang kena ada F1. So, korang kena ada apa nak cakap mah? Korang kena ada reason korang dan juga explanation. Reason, explanation. So, kalau korang ada 3 reason kenapa patut pilih burger B, korang kena ada explanation for the reason. So, kita tengok the first one. Both has protein content that is important for the growth. Okay. That is the first reason. Explanation dia. But high protein content in A can cause kidney failure. A sangat banyak protein Second point or second reason, both has carbohydrate content that is important in energy production. Sekarang korang bandingkan. But excess carbohydrate in A can cause high sugar in blood or cause diabetes mellitus. So maksudnya korang kena cakap dua-dua ada tapi dalam A yang kita tak nak ni, apa kesan dia? Macam tu lah. Okay. Third point, fats is important for energy production. Okay, selain karbo lah, fat is important juga for energy production. But excess fat in A cause obesity or cardiovascular disease.
The fourth point, sodium content in the blood is important for controlling blood osmotic pressure, but excess sodium in A can cause high blood pressure disease. Last, fiber is important to prevent constipation, but decrease of fiber in A cause difficulty in defecation ataupun constipation. Maksudnya Teacher. korang nak, ya. Kalau saya nak cakap, kan burger B tu kan ada fiber extra, apa lagi tinggi kan je. So saya cakap lah the fiber content in burger B is higher than burger A. Boleh? First, and then second saya cakap, this is because fiber is important to prevent constipation. Boleh. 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 Maksudnya bila kita pilih B, kalau dalam sampel answer ni dia condemn A. Kan? Dia maksudnya kata okay, protein tinggi, dua-dua tinggi tapi protein sangat tinggi pada A sebab dia boleh menyebabkan kidney failure. Okay. Next. 11.3. 11.3. Okay, kempen pinggan sihat, bla bla bla, mengelakkan penyakit kardiovaskular berdasarkan bagaimana pemakanan tersebut boleh diubah suai kepada pesakit kardiovaskular. Tersebut boleh diubah suai. Okay, kita nak amalkan the suku-suku separuh ni kepada orang sakit kardiovaskular. Sebab kalau kita tahu suku-suku separuh ni dia lagi banyak sayur and fruits kan, half of it quarter of protein and quarter of carbo. Okay, kita nak cakap apa ni? How the dietary modification to cardiovascular patient. So kita kena kata the first one is diet contains more vegetables and fruit because it contains more or enough fiber and it will helps to lower the cholesterol level. Diet of more grains. Korang boleh bagilah brown rice ke, oats ke. Because it contain the soluble fiber. So this soluble fiber helps to reduce the absorption of low density lipoprotein cholesterol, LDL kan. LDL is the bad cholesterol. So the soluble fiber helps to reduce the absorption of the bad cholesterol. Apa dia soluble containing, the soluble fiber tu apa? Grains lah. Oats, brown rice, peanuts and peas. So dia adalah soluble fiber. So this soluble fiber helps to reduce the absorption of the bad cholesterol. Selain tu, kita boleh guna white meat protein sources. Okay, daging putih, example adalah fish, chicken or vegetables. Because it contains low fat, and then kita boleh add omega-3 fatty acid. Ataupun kita kata add salmon, mackerel, tuna. So this is rich in omega-3 fatty acid. Ataupun kita kata we can limit the intake of food rich in saturated fat or trans fat or cholesterol. Ataupun kita boleh kata reduce the sodium intake. Boleh? Boleh atau tidak boleh? InsyaAllah teacher boleh. Sama lagi teacher SPM. Aduh, dah lah Kalai. Kau dah berjambang dah Kalai. Kau dah 18 Kalai. Nice, itulah teacher. Aduh. Okey, satu lagi teacher nak tunjuk. Teacher nak buka kepada korang soalan yang teacher spot lah. Tak adalah spot sangat. Korang jangan ni pula. Jadi, mana ni? Okay, this one nanti teacher share dengan korang.
kita nak tengok question 11, the SBP one. SBP punya soalan. Soalan SBP. Okay. Soalan SBP. Yang ni ke? Sekejap Mana ni? Okay. Ini adalah soalan SBP. Teacher nak fokus on section C. Immunity. Okay, immunity. Okay, mari kita tengok. Oh Allah. Okay. Mana ni? Okay, bahagian C ni soalan 11, dia kata rajah menunjukkan type of immunity. So kita ada key immunity M and kita ada passive immunity. So korang rasa immunity M ni apa? Korang rasa kalau sebelah dia passive immunity, immunity M is Active immunity. So soalan dia tanya, nyatakan the ciri-ciri keimunan. Characteristic of immunity M. Korang rasa what is the characteristic? What are? Dia nak ciri-ciri, dua markah, so bagi dua. First, produce On antibodies. yes, the body produce our own antibody, or antibody is produced by lymphocyte cell. Lagi? Baru satu. Last for a long time. Yes, good. So the immunity lasts for a long time. Dapat dua markah. Kan? Okay, kita tengok soalan 2. Exclusive breastfeeding defines that the baby is only given the breast milk for the first 6 months after birth. No other food or drink is given to the baby during the period. Supplementary food are only started after the baby is 6 months old and above. Breastfeeding should be continuing until the baby is 2 years old. Okay, seorang perempuan, a woman has decided not to breastfeed her newborn baby because she is worried about changes in the physical shape of her body. Jaga badan. So discuss. Justify the woman's action to her baby's immune system. Justify. Kita kena justify, perlu ke, wajar ke perempuan tu dia tak nak bagi susu to anak dia, and apa kesan tindakan dia terhadap baby immune system. 7 markah. Ada ya orang nak cakap apa? Because in the mother's breast milk ada passive immunity. Berapa markah? 7 kan? So first kita kena kata it is not. Justice. Kita kena justify. Betul. So kita cakap apa? It is not setuju. Apa kita cakap apa? Tidak wajar. Tidak wajar apa? Not rational. Not Rational. not rational. So kita kata taklah. Tak kan? Kenapa? Because baby cannot protect himself from the disease infection, ataupun the baby immune system is not matured. 2 point. Apa ada dalam the mother's milk? The first milk. Ada apa? Natural passive immunity ada mother's antibody. Colostrum kan korang? Betul tak? So in the mother's milk, the first milk kita ada colostrum. So the colostrum contain banyak sangat antibody and the nutrient. Banyak antibody. And the colostrum tu, dia ada lymphocyte.
ataupun ada white blood cell ke, ada immunoglobulin ke, korang kata lymphocyte pun tak apa dah. So the colostrum contain many lymphocyte. Apa fungsi lymphocyte? Protect, Produce antibodies. ataupun protect the baby from the disease infection. Dan breast milk is actually the Natural passive immunity. natural passive immunity because the baby cannot produce his own antibody, or the antibody is gained from the mother, and the immunity is short term ataupun is temporary. So dapat berapa markah dah tu? 1, 2, 3. Nanti saya bagi jawapan dia. Tapi this one jawapan bahasa Melayu lah. Okay, boleh ni. Okay, next. C1. Okay, yang ni yang teacher kata yang COVID ni korang. Diagram 11.2 shows the facilities for individuals who have completed vaccination to prevent COVID-19 disease from spreading in the community. Kemudahan, maksud vaksin lengkap, rentas daerah, boleh beraktiviti sukan tanpa sentuhan fizikal, aktiviti pelancongan, boleh dine in. Okay, explain how immunity is acquired by individuals who have completed the vaccination. This one is passive, active immunity. Passive active lah. Artificial, active immunity, betul? Betul? Artificial active immunity. So kita kena cakap how is this acquired? The immunity ni macam mana dia dapat? Agenda Illuminati, teacher. Agenda Illuminati. Itulah. Okay, first kita kena kata it is artificial active immunity. Okay, apa dia? Kita nak cerita pasal vaksin kan. First kita kena kata what is vaksin. So vaksin ni dapat daripada mana? So vaksin is the pathogen suspension. Sekejap, saya yang ni je lah dengan korang. Mana-mana? Stop presenting. Okay, this one. Okay, first kita kena kata it is the artificial active immunity. Okay, so vaccine is the pathogen. Pathogen PHA, ni salah ni. Mana tadi? Pathogen suspension ataupun the lemah, the weakened pathogen or the dead pathogen suspension ataupun the non-virulent pathogen suspension. So this vaccine, dia akan stimulate the T lymphocyte cell to produce antibody. To menentang or to fight the pathogen, or it is the gerak balas towards the antigen. Tu lymphocyte T yang menghasilkan antibody. Sekarang lymphocyte B dia akan produce memory cell. So apabila pathogens, the same pathogens attack, okay, the memory cell, the lymphocyte memory cell, the B lymphocyte ni dia akan produce antibody immediately. Okay, apabila pathogen ataupun vaksin yang sama masuk, dia akan straightforward produce the antibody, immediately produce the antibody. So the first injection dia akan produce low level of antibody ataupun low antibody, maksudnya dia below the immunity level. And this, the first vaccine ni, dia is not enough to protect from the disease. So we need the second injection
to increase the antibody production so that dia akan melebihi aras imun. So it is called dos penggalak, booster dose. Korang belum booster Belum teacher. Agenda Illuminati. Berapa Teacher, markah? booster Ya, tu seram sikit lah teacher. why? Teacher, apa makcik saya dia booster. And then tangan dia macam almost half paralyzed dia. Yo, takutnya. Lepas tu Tapi dia tak bagi mak saya cocok. dia macam ni tau. Kita Pfizer kan? Betul tak? Korang Pfizer kan? Selalunya kalau Pfizer, bila kita dapat booster Pfizer, the after effect punya simptom tu tak ada or almost tak ada ataupun ada sikit, biasa kita rasa lenguh tangan macam tu saja. Tapi kalau kita dapat booster yang lain dengan kita punya the first and second vaccine, dia ada kesan sikit. Oh, patutlah. Kesan sedikit. So dia depend juga pada orang. So masa teacher dapat booster, teacher tak tengok doktor tu cucuk tau, tapi ada rasa lah dia cucuk. Tapi balik rumah, tunggu-tunggu juga aku ni nak demam ke apa. Tak ada langsung. Cuma rasa sakit tangan sekejap saja. Kalau yang teacher yang second dose tu ada demam lah sekejap. This one tak ada. So sebenarnya tak tahu nak cakap kan, some dapat yang teruk, some tak. Betul teacher. So I'm not sure sebab kita Pfizer setakat ni, Pfizer tak ada tarikh luput kan. Apa yang ada expired tu Sinovac kan. So dia macam bila kita scan kat My Sejahtera tu dia kata kita incomplete. So rugilah. Betul. Entahlah. Okay, soalan last. Boy. Okay, dia kata Raja menunjukkan biological product yang digunakan untuk mencegah penyakit vaksin. Anai-anai? Kenapa ada penyakit COVID anai-anai? Sekejap, saya tekan kat Google. Sekejap. Penyakit Oh, tak ada lah korang. Dia letak je korang. anai-anai. Tak ada. Dalam 4 soalan tanda seminar, ada anai-anai dan 5 cara musnahkan dia punya sarang. Cikgu, ni anai lain teacher. Teacher wang dimakan anai-anai. Diagram 11.3 shows the biological product used to prevent COVID-19 disease saja. Tak ada anai-anai lah cikgu ni. Dia teringat anai-anai dekat Rasanya kat rumah dia teacher. Ya. Tiba-tiba ada anai-anai. Terangkan bagaimana teknologi genetik dapat menghasilkan produk biologi berasaskan virus dalam skala besar dalam industri biopharmaceutical. So first, ada 2 point kita nak cakap. So first kita nak cakap secara bioteknologi ataupun kita nak cakap melalui kejuruteraan genetik. Okay, genetic engineering ataupun kita kata biotechnology. Kalau biotechnology, so this technology use the method of organism manipulation. Macam mana dia manipulate? The virus is weakened or dia akan mematikan ataupun dia jadikan non-virulent. Dia tak viral, dia tak boleh menjangkiti orang lah. Number 4, melibatkan cell culture of the mammals ataupun haiwan. Penggunaan animal cell culture to produce antigen in the vaccine. So antigen tadi virus lah. Virus kan? Atau kita boleh kata through the genetic engineering, use the DNA recombinant technology. This one, they involve the enzyme action to change DNA kepada mRNA. So mRNA, M is messenger. mRNA mengandungi maklumat genetik virus. It is used to produce protein virus. RNA protein. Okay, boleh tak ni? Teacher, so dia just boleh ambil 1 point je teacher. Either biotechnology or Yes. genetic engineering. So kita Kalau boleh sampai dua salah. dia berapa markah ni? Sekejap teacher tengok. 4. Tak boleh lah. Sebab teacher takut kita pilih first kita jawab kejuruteraan genetik, lepas tu yang ni kita dapat 3 point saja. Yang atas bioteknologi kita dapat 4 point, 4 point. Tapi kita buat kejuruteraan genetik. So the apa tu?
marker cikgu yang menanda ni, dia akan baca yang atas tau. So korang dah jawab ke juruteraan genetik, korang dah jawab dapat 3 marks, so 3 marks lah. Walaupun jawapan korang dekat bawah, korang buat bioteknologi dapat full marks. So sebab itulah kita kena betul-betul baca soalan. Jawab yang soalan nak. Okay. That is for soalan 11. Teacher nak sentuh sikit. Apa benda? Apa tu? Paper 2, bahagian A, section A, no problem kan, ada soalan 1 sampai 8. 8. Itu adalah soalan struktur. So kalau diminta perbezaan ke apa, korang jangan buat dalam bentuk table. So jawab dalam ruangan yang diberi saja. Korang jangan sampai ke bawah ke apa. Okay. Lagi, kalau C dapat B, yang tu dah open. Korang nak lukis, korang nak buat apa, contohlah korang nak lukis tanpa explanation. Lukis, ada sikit explanation. So korang boleh jawab because that is open ended. Okay, so dia terbuka, so korang boleh jawab whichever method that you like. Korang nak lukis ke, korang nak tulis ke dalam bentuk point ke, dan nak buat table ke, it is up to you. Boleh buat apa-apa saja. Cuma yang section A, korang kena jawab between the given space sahaja. Gitu. Okay, ada soalan tak? This is our last class. Korang lain nak kahwin, jangan lupa ajak teacher Boleh teacher. Amal kahwin dulu Teacher, Ya. if my wedding is in America, would you still come? Pardon? If my wedding is in America, would you still come? Lama tak dengar lah. If my wedding is in America, would you still come? Sorry Fazana. Teacher, Dia kan kalau dia kahwin dekat Amerika, teacher still akan Oh. pergi ke? Kita buat Gmeet lah. Teknologi. Modern problem, modern solution. Yes. Dah ada calon ke Fazana? Calon SPM. Calon ke? Sampai ke sana tu. Teacher yang doakan. We are manifesting. Samuel L. Jackson. Samuel. Aduh, macam-macam lah korang ni. Okay, so kalau ada soalan, yang mana PM teacher tu, ada yang teacher ingat teacher dah reply balik. Ili, siapa? Farzana ada ke? Saya tak ingat lah. Okay, yang pasal ring, satu lagi teacher nak beritahu korang. Sekejap, macam ada je sekejap teacher tengok ini. MRSM punya. Okay ni Okay, B. Korang tak nampak. Okay ni. Dia kata Raja shows cross section of three trunk in a temperate climate region. Terangkan macam mana corak ni terbentuk. Nak cakap apa? Pasal in summer it does not get enough nutrients, so it becomes dark. However, during spring it gets enough nutrients, so it becomes light. Nutrien? Light, water. Okay. Kita share yang tadi lah. Mana tadi? Dah tak ada dah. Okay, yang ni jawapan dia. So dia kata the cross section of the stem ni shows the annual ring. 1 point Yang ni berapa markah tadi? 6 Ataupun ada corak berselang-seli ataupun gelap cerah gelang cerah gelang gelap. So during the spring or summer, the temperature is optimum. So the light
intensity is high and water supply is enough. Okay, point yang seterusnya, yang ketiga, so that the rate of photosynthesis is high. Okay, so bila rate of photosynthesis is high, vascular cambium is divided secara mitosis actively, and it will produce the secundar xylem yang lebih besar dan thin wall. So tisu yang terbentuk ini berwarna cerah. So warna cerah adalah disebabkan oleh sama, korang kena ingat, suhu banyak, suhu optimum, keamatan cahaya tinggi, air cukup, fotosintesis tinggi. So dia akan membahagi, vascular cambium membahagi secara aktif dan dia akan membentuk secondary xylem yang besar dan thin wall. Dinding dia nipis, so tisu yang terbentuk adalah warna cerah. Kalau tengok dekat sini, cikgu ni buat gelang cerah. So gelang is xylem, secondary xylem, nipis dan besar. So cahaya tinggi, keamatan cahaya tinggi, air banyak. So dia akan dapat gelang cerah. Okay, boleh? This one, during the winter, suhu rendah, keamatan cahaya rendah, air kurang or kering, so the rate of photosynthesis decrease, so the growth also low. The vascular cambium divide mitotically secara kurang aktif and produce the secondary xylem kecil dan tebal. Maka tisu yang berbentuk berwarna gelap. So you have to explain both lah what happened during the winter dengan summer. Boleh kan? Sebab teacher perasan most of you dia terbalik tau. Korang ingat yang gelap itu adalah semasa musim panas. Boleh tak ni korang? Boleh? Boleh? Okay. See out. This one, ini adalah graf lengkung pertumbuhan bagi tumbuhan semusim. Tumbuhan semusim, tumbuhan apa? Sekejap, ini soalan. Okay, soalan ni saya tengok ni apa? Thyroxine. Fungsi hormon yang dirembeskan oleh X. What is X? X ni apa? Thyroid gland, teacher tak ingat. Thyroid gland. Yes, thyroid gland. So dia akan secrete thyroxine hormone. So this thyroxine hormone is increase the kadar metabolism rate, the metabolism rate, and dia akan meningkatkan suhu badan, mengawal atur pertumbuhan. Okay, ada orang yang thyroxine dia low, dia kurang. Tak silap teacher, bila dia kurang thyroxine ni, suhu badan dia sejuk. Kalau teacher perasan, bila korang scan suhu ni kan, bila teacher tulis kat situ, orang yang bersuhu badan rendah, dia kurang hormon thyroxine dan selalu badan dia besar. Ya. Badan dia, kenapa badan dia besar? Sebab dia punya metabolism rate is low. Dia makan, metabolism dia kurang. So dia boleh simpan lemak. So orang yang low thyroxine, dia selalu suhu dia rendah dan dia badan besar sikit sebab dia punya metabolism rate is low. Okay, X dan Y. Y ni adalah, apa ni Y? Y adalah adrenal gland. Adrenal gland pada kidney yang macam crown dekat kidney tu. So dia akan merembeskan hormon aldosterone ataupun adrenaline. Kalau aldosterone, dia increase the reabsorption of the salt in the kidney. Kalau adrenaline, dia akan
increase the glucose level ataupun fat in the blood. Dia akan meningkatkan kadar pernafasan. This is the adrenaline lah. Dia akan increase the breathing rate, the heartbeat rate, meningkatkan kadar metabolisme dan mengejutkan salur darah. Okay, that is the adrenaline, fungsi hormon. So why dia ada dua hormon, aldosteron, garam di ginjal, adrenaline banyaklah. Apa dia ni? Apa benda tu? Balik cakap tulis ni. 4 pernafasan kurang, denyut jantung tinggi, respirasi tinggi, adrenaline. Emergency energy glucose, adrenaline. Selalunya adrenaline dia involved in the fight and flight response. Ingat lagi tak fight and flight response? Yes, the anjing one. Anjing one. Teacher, dia kena dengan anjing. Dia tak Dekat semestinya anjing. Dia tak semestinya anjing. Kena kejar Contoh, ramah sekali. kita nampak hantu, kau terkejut, kita masuk, kawan usik kita, ada dua je respon kita. Sama ada kita fight, kita pergi pukul dia, ataupun kita flight, kita lari. That is the fight and flight response. Aldosterone Teacher? absorption. Yeah. Ada satu soalan try mana tah. Dia dia pergi konsert. Lepas tu dia suruh relatekan dengan yang adrenaline. Adrenaline. Tapi dia pergi konsert, dia tak kena kejar anjing. Ya, pergi konsert, kita seronok. Kan kalau korang jumpa kau punya BTS Jungkook segala tu, tak. Bila kita rasa teruja, kita punya breathing rate tinggi, heartbeat tinggi, pernafasan pun tinggi. Dia sama juga. The reaction tu sama macam nampak hantu jugalah. Cuma hantu ni lebih terkejut. Betul lah. Hantu ni lawa, teacher. Hantu ni lawa. Boleh nyanyi lagu. Take a love. Astagfirullahalazim Kalai. I'm sure will miss your lawak. Itulah teacher dah tak boleh buat. Nanti masuk college ke apa buat lawak kena halau dari kelas teacher. Okay ni apa benda ni? Mana tadi? Okay ni. Raja 10B menunjukkan satu sistem lain dalam manusia. Apa ni? Peredaran darah ni. Raja 10.1 is endocrine, yang ini adalah saraf. Okay, dia kata bandingkan endocrine dengan nerve system. So both ada tissue or target organ. Both produce gerak balas towards the stimuli or stimulus. Both function untuk melaraskan segala aktiviti ataupun body response lah. Okay, Raja 10.1 endocrine system, ini berapa markah ni korang? 10 markah. 10 markah maksudnya kita kena ada sikit je ni markah dia bagi sini. Okay, betul-betul. 10 markah. So this one 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 10 markah. So endocrine system, nerve system consists of endocrine gland, ductus maksudnya ductless, tanpa salur. This one terdiri daripada nerve cell ataupun neuron. Tempat mula rangsangan adalah kelenjar. This one is the first stimulus adalah reseptor neuron deria. Okay, yang ni teacher bagilah dekat korang nanti. Teacher nak tunjuk. Okay ni yang fight or flight. Okay, satu situasi lelaki itu mampu berlari dengan laju. Huraikan penglibatan nerve system dan endocrine system dalam this situation berdasarkan heart rate dengan breathing rate. Okay, first dia kata reseptor pada mata mengesan rangsangan ataupun dia nampak ular. And reseptor dia akan mencetuskan nerve impulse. So nerve impulse dibawa oleh neuron deria ke hypothalamus. Okay.
Neuroendoria ke hypothalamus. And adrenal gland stimulated, dia akan secreted adrenaline ataupun noradrenaline. So this adrenaline akan stimulate the penukaran exchange of glycogen to the glucose. Kenapa nak kena glucose ni? Kenapa? So bila glucose dah daripada glycogen ditukar jadi glucose, so the sugar level akan meningkat, and this adrenaline dia akan stimulate the rate of breathing, dan dia akan stimulate the rate of heartbeat dan juga blood pressure. Jadi kesan dia, jantung akan pump more oxygen, pump darah dengan lagi cepat lah maksudnya, so that lebih banyak oxygen and glucose to the brain and the skeletal system, otot rangka. And bekalan oksigen dan glukos ke otot dan otak meningkat. So kadar respirasi sel meningkat. Kenapa? Glukos tadi dia akan tukar kepada tenaga. Kadar metabolisme meningkat untuk menghasilkan tenaga tambahan, meningkatkan pengecutan otot untuk berlawan atau berlari dengan cepat. So budak ni bolehlah lari dengan laju bila dia nampak ular. So bila kita tengok the mechanism ni macam complicated dan dia ambil masa yang sangat lama, tapi sebenarnya it happens in a blink of eye. Betul tak? Sekelip mata je dia berlaku. Kau nampak ular, kau terus lari, kau tinggallah semua kawan kau segala. Kan bila kita tengok the mechanism ataupun the process ni nampak macam lama. So boleh tak? So ni teacher akan send dekat korang. So 11.30. Teacher rasa teacher nak stop lah korang. Ada soalan? Tiada teacher. Teacher, Ya. you know what? I have a prediction. Yes. I don't think the COVID-19 will come out because, like you said, that is a bahagian yang akan menentukan yang A ataupun A plus, right? So I feel like they won't give COVID-19 because they're so evil and they're so jahat, right? They don't want us to get A plus, right? So I think they will keluar macam our trial, like the genetic tu. Sebab macam that one is senang, but only Genetic? senang if the apa dia je lah yang genetic technology tu. Oh, genetic technology, the DNA recombinant. Yes, because that one is easy, but it's only easy if you memorize it or you hafal Yes. or you like baca it. So I feel that is like a fair question, you know. So I feel that is my guess. Actually yang COVID tu dia combine immunity dengan genetic technology. Dia combine. Dia boleh combine because the mark is 20 kan. So I think dia akan combine the immunity. Dia ada kaitan lah. Mungkin dia tak sama macam soalan form 4 tahun ni, yang soalan pintas tu, dia tak bagi COVID tau. Dia bagi another disease that is similar to COVID. So macam mana the precaution sama je. You have to wear the mask, you avoid the direct contact with the person ataupun use the apa benda tu? Benda tu Hand ni. sanitizer. Yes, hand sanitizer. So dia tukar, dia twist macam tu saja. So korang ingat, dia macam susah je, tak reti lah nak jawab. Sebenarnya dia aplikasi kan. So aduh, teacher takut tau. Sangat takut. Betul. You are my first babies. Teacher kalau bio dah hentam tak boleh hentam, teacher kalau physics boleh hentam. Tapi kan teacher, physics mostly lah, bukan nak kata mostly lah teacher. Dia macam based on trial. Dia memang trial. Which Dia banyak dia state trial. of trial? Negeri mana? Dia banyak dia Kelantan, campur. Terengganu, SBP, macam negeri-negeri atasan. So dia ambil lah. Sebab objektif ada soalan sebiji teacher. So yang because yang you are betul. the first batch, you are the first batch. So they don't ada banyak bank soalan. So dia actually recycle the questions kan. Sebab BM, BI yang 5 subjek first tu teacher langsung satu hapuk tak dia daripada trial. Teacher, yes teacher, the core subject is kosong je, So kosong. physics kita orang just belek-belek je trial. Sekali masuk sebiji teacher So soalan. hopefully dia lebih kurang sama. So maksudnya kita boleh ambil physics as your reference. So maybe you can look at the another state trial korang buat je lah. Tapi kalau KBSM, Terengganu is always keluar, soalan trial dia ataupun soalan-soalan daripada Terengganu keluar dalam the actual SPM.
Terengganu famous lah untuk bio. So I'm not sure lah for your, sebab kita kan KSSM kan. Macam tu. Hopefully akan masuk. Amir ada Amir? Amir tak ada ke? Amir Hakimi. Sekejap. Ada. Wan Amir ada. Amir mana? Amir tak ada. Wan Amir ada. Wan Amir ada. Wan ada. Amir tak ada ni. Aduh. Jadi macam tu lah korang. So all the best. Teacher, nanti kalau teacher free boleh tak readykan tikus? Masa Ready? cuti tikus. Saya datang operate. Teacher, after biology exam, our Yes. reward is that you let us to have the tikus punya experiment. Yes, Teacher, I've been dreaming about the experiment since I was 7 years old, teacher. Saya masuk science stream That sebab nak one, potong tikus. I have to ask permission lah because we are going to use the lab kan. Boleh. For real, can, teacher? Betul-betul teacher nak buat. Teacher, you are fulfilling my childhood dream, teacher. Alamak. Nanti we discuss later. Sebab dissect the lab tu, the rat tu, kita kena ada dissecting set. Kan, dissecting set, kita kena ada the set. Tak apa, teacher, guna pisau dapur. Saya bawa pisau rumah saya teacher. Saya bawa Kan, BBQ. nak kalai. Oh tak boleh. Ya, Saya bawa grill set teacher. Kita buat dia BBQ sekali. Recycle. Yo bro, set. Okay, so all the best. Okay, teacher doakan korang A semua A. A plus, A plus 38 orang. A minus. Mari kau. B tu haram je, B tu haram. A je. Jangan. Confirm, A semua orang. Okay, so kalau ada soalan, feel free to ask me. Teacher akan ada esok for the whole day sampai your paper 2. Oh teacher, nanti masuk dalam dewan teacher. Mana yang saya tak faham saya tanya. Tak boleh, nanti kena halau. Macam trial So, lah. I'm with you tomorrow, okay? Okay, so with then, thank you very much for participating. Kalai, teacher tak boleh tengok lah gambar kau Kalai. Bin mamak teacher saya. Okay, so thank you very much. Bye-bye. Thank you, teacher. You're welcome. Last class. Thank you, teacher. You're welcome. Thank you, teacher. Teacher. Thank you, teacher. Teacher, sekejap last. Yes, Kalau essay yang macam boleh goreng tu kan, macam global warming semua tu, boleh kan tulis dalam BM macam sebab dah biasa tulis dalam BM. tulis dalam BM. Ah? BM bahasa Melayu. Oh, BM. Korang is advisable to jawab in Malay, tapi boleh asalkan jangan campur in one sentence BM and BI. Boleh je. Kalau satu soalan tu whole tu kena semua BM. Okay, contohlah soalan ni ada satu anak kan, A1 jawab in BM, A2 jawab in Malay. Okay, boleh. BM tu boleh lah teacher. Teacher kata A1 jawab. Yelah. Otak dah tak center. Maksudnya satu anak jawab in Malay, satu anak jawab in English. Boleh lah kalau macam tu. Okay. Thank you teacher. Right. Bye. Okay, bye.